Bismillahirrahmanirrahim. Hai semua, assalamualaikum. Welcome back to my channel Ika Daily. So alhamdulillah, pertama kali Ika nak mengucapkan kesyukuran kepada Allah. Bersyukur kepada Allah SWT. Dengan izin Allah, Ika berada di sini di kampung halaman Ika di Perak. Dan hari ini merupakan birthday Ika yang ke-23 tahun. Alhamdulillah. Terima kasih ya Allah di atas segala-galanya nikmatnya. Okay, so sempena birthday Ika ni, Ika nak wish, wish semoga Ika panjang umur, sihat, murah rezeki dan